Rumah menerusi jaringan Callum Wilson dan Jacob Murphy masing-masing minit ke-5 dan 40 sebelum gol Aaron Cresswell mengecilkan defisit minit ke-18. Bersambung babak kedua, West Ham terus mengganas apabila menambah 3 gol dalam tempoh 13 minit. Jaringan Said Ben Rama minit ke-53 menjadikan kedudukan 2 sama sebelum Thomas Suchek dan Mikhail Antonio menjaringkan gol kemenangan West Ham minit ke-60 dan 63. Paparan Planetarium Shanghai yang baru dibuka awal bulan ini mengakhiri buletin didik. Disifatkan sebagai yang terbesar di dunia, ia direka menyerupai sekumpulan galaksi dengan kos pembinaan $93 juta. Saya Mimi Azir Abdullah, salam hormat dan kita jumpa lagi. KPM. DidikTV KPM. DidikTV KPM. Salam sejahtera, anda sedang menonton Sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Sean Steven, selaku hos anda. Sebelum kita bermula, saya nak ingatkan kepada anda semua untuk sentiasa mengikut SOP yang ditetapkan bagi menangani penularan COVID-19 seperti memakai pelitup muka dan apabila anda keluar daripada rumah. Bila keluar tu pastikan keluar untuk urusan penting sahaja dan juga kerap cuci tangan, pakailah hand sanitizer, gunakan aplikasi My Sejahtera untuk scan QR code di mana-mana saja anda pergi. Dan selain daripada itu, kami dah masuk dah bulan kebangsaan sempena sambutan hari kebangsaan kita pada 31 Ogos 2021. Dan oleh itu, kibarkanlah jalur gemilang kita. Tapi soalan yang sangat penting pula untuk hari ini, apakah topik untuk mata pelajaran kita pada hari ini, iaitu matematik tambahan? Dan siapakah guru kita pada hari ini? Jom kita tengok profil guru. Dan bersama kita pada hari ini adalah Cikgu Nur Syazana binti Kamarudin daripada SMK Puteri Titi Wangsa, Kuala Lumpur. Hai Cikgu. Hai Sean. Okey, sebelum kita teruskan, apa kata kita amalkan SOP, Cikgu? Boleh Sean. Jom kita ke meja. Di atas meja kita ada botol gel pembakar.